pakai yang ni NT10 Uli dah 10,000. Besok saya nak tukar. Besok kita tengok performa dia macam mana. Dia punya minyak apa color, tapi yang saya tahu ini NT10 terbaik. Jauh dari mana? Saya datang dari Perak. Bagus. Sekarang 1:30 pagi, hari Sabtu, 21 hari bulan 12. Punya minyak masih ceroy lagi ya. Dekat di macam ini lebih kurang